Okey, assalamualaikum. Sebab ramah awak tanya, jadi saya buat video lah, mudah sikit deh. Okey, ni adalah hujung hok rendah lah. Hujung hok rendah, belah sana hujung hok tinggi. Tinggi lah. Kalau lagi tinggi, lagi condong tu, lagi laju lah. Barang ni gerak ni. Okey, ni ikat, saya ikat lah. Ikatannya ikatlah lagu mana yang ni kuat. Okey, yang penting saya letak safety lah. Kena ada claim lah. Dengan claim ni lebih selamat lah. Kalau nak lebih selamat, letak double lah. Double ke, triple ke. Supaya dia lebih kuat lagi. Okey, ni saya guna sebagai stopper lah. Stopper, tapi stopper ni macam tak berkesan sangat lah. Jadi bila puli ni dah sampai sini, biasanya sini adalah lebih rendah lah daripada hujung ni, dia berhenti lah. Okey, ni puli. Okey, puli ni boleh tampung dalam 300 kilo lah. 300 kilo. Jadi puli ni lah yang akan slide tu. Gitu. Okey, turun ke bawah. Okey, tempat duduk budak-budak ni saya ambil daripada mainan hook recycle lah. Mainan hook recycle, simple je, masuk juga pula-pula dan kuat lah. Masuk pula-pula, jadi dia masuk ke bawah ni lah. Jadi mainan ni dia dah, mainan ni sebenarnya dia adalah handle lah, handle untuk lopak-lopak. Jadi saya kerak lah masuk sini lah. Kebetulan cun dulu. Jadi kalau option lain, boleh guna besi ke. Besi ke hok mana kuat-kuat sikit. Jadi ikat je. Kemudian simple lah. Jadi kalau ikut logik yang kekuatannya, tali ni boleh tahan 1 tan lah. Tan dan puli, kita punya puli atas tu boleh tahan sehingga 300 kilo lah. Jadi manusia biasa pun boleh naik, tak ada masalah lah. Okey, itu saja dari perkongsian saya. Terima kasih.